Seorang lelaki British bernama Mark sentiasa beranggapan bahawa sistem rel berkelajuan tinggi di China mungkin adalah simbol teknologi paling canggih di dunia. Hal ini membuatnya percaya bahawa China mungkin telah mengatasi semua negara lain dalam bidang pembinaan rel. Masa berlalu, Mark tinggal di China untuk seketika dan menjadi sangat biasa dengan sistem pengangkutan serta budaya tempatan, malah berkawan rapat dengan beberapa orang rakan dari China. Suatu hari, Beliau menerima notis daripada Jabatan Sumber Manusia syarikatnya bahawa beliau perlu dipindahkan ke Malaysia untuk bekerja selama setahun. Walaupun Malaysia dan China sama-sama berada dalam lingkaran budaya Asia, pengetahuan beliau tentang Malaysia sangat terhad. Beliau hanya tahu bahawa ia adalah sebuah negara yang terkenal dengan pemandangan moden seperti Menara Berkembar Petronas dan pantai tropika yang indah, serta terkenal dengan kepelbagaian makanan dan budaya makanan jalanan street food. Tetapi pada masa yang sama, masalah kesesakan lalu lintas di bandar-bandar utamanya juga agak terkenal. Tanggapan seperti ini membuatkan beliau tertanya-tanya sama, ada tempat yang kelihatan sibuk dan pantas langkah hidupnya benar-benar memerlukan sistem tren elektrik, ETS atau sistem pengangkutan rel utama yang lain. Sekalipun ada, adakah kualiti dan prestasi keselamatannya setanding dengan sistem di China? Apatah lagi, China mempunyai wilayah yang luas dan pembinaan rangkaian rel berkelajuan tinggi yang menghubungkan bandar-bandar utama disokong oleh permintaan pasaran yang besar, tetapi Malaysia yang jauh lebih kecil. Bagaimana ia dapat membina dan mengekalkan operasi ETS? Dengan keraguan dan prasangka sedemikian, beliau memutuskan bahawa apabila tiba di Malaysia, beliau akan cuba mengelak daripada menaiki ETS di sana beliau takut akan kecewa dengan sistem atau persekitaran yang tidak semaju China dan bimbang tentang isu keselamatan serta standar pembinaan. Namun, nasib sering berjenaka. Setelah Mark bekerja di pejabat Kuala Lumpur selama beberapa bulan, beliau tiba-tiba menerima notis kecemasan daripada syarikat yang memerlukan beliau segera pergi ke Butterwood, Pulau Pinang untuk bertemu dengan rakan kongsi tempatan. Masa sangat suntuk. Beliau cuba mencari penerbangan dari Kuala Lumpur ke Pulau Pinang tetapi mendapati semua tiket pada hari tersebut telah habis dijual. Maka, syarikat mencadangkan agar beliau mencuba menaiki sistem tren elektrik, ETS, Malaysia, kerana dari stesen KL Central ke stesen Butterworth hanya mengambil masa kira-kira 3.5 hingga 4 jam, malah mungkin lebih cepat dan mudah berbanding berulang-alik ke lapangan terbang cadangan ini pada mulanya membuatkan beliau teragak-agak kerana dalam tanggapannya Malaysia mungkin masih mempunyai masalah dengan ketepatan masa dan standard infrastruktur tetapi tanpa pilihan lain beliau terpaksa dengan hati yang bimbang membeli tiket ITS berharap perjalanan singkat ini tidak akan meninggalkan kenangan buruk beliau melangkah masuk ke KL Sentral dengan perasaan gelisah tetapi sebaik tiba beliau terpegun dengan pemandangan di hadapannya. Stesen itu luas dan megah dengan reka bentuk moden dan terdapat papan tanda yang jelas dalam bahasa Malaysia dan Inggeris. Kaki tangan di kaunter tiket dan pintu pagar masuk tersenyum, bersedia untuk memberikan bantuan. Selain itu, terdapat mesin tiket automatik berbilang bahasa kehebatan dan kecerahan stesen itu mengurangkan kebimbangan beliau dengan cara yang suka dipercayai. Gaya seni bina moden di sini tidak jauh berbeza dengan stesen real berskala besar yang pernah beliau lihat di China, malah memberikan perasaan yang lebih mesra dan santai. HMM, nampak lebih baik daripada yang saya sangka. Sekurang-kurangnya tidaklah huru-hara atau usang seperti yang saya bayangkan. Fikirnya apabila beliau melangkah ke platform. Bentuk luaran tren itu lebih mengejutkannya. Tren ETS Malaysia mempunyai garisan yang licin dan cantik, kelihatan sangat moden. Walaupun Mak pernah menaiki rel berkelajuan tinggi Cina dan agak biasa dengan penampilan tren era baharu, beliau tidak menyangka Malaysia juga boleh memiliki sistem rel yang begitu berkelas dan canggih. Dengan sedikit harapan yang mula timbul, Beliau melangkah ke dalam tren dan mencari tempat duduknya. Sebaik sahaja duduk, beliau merasai keselesaan kerusi itu. Bahagian dalam gerabak bersih dan kemas. Suhu penyaman udara adalah tepat dan tidak terlalu sejuk. Reka bentuk lampu baca dan ruang penyimpanan juga sangat teliti. Malah isyarat internet juga agak stabil. Melihat keluar tingkap, beliau berasa bersalah kerana pernah mempunyai pandangan negatif terhadap ETS Malaysia. Nampaknya, realiti sangat berbeza daripada imajinasinya. Ujian sebenar adalah semasa perjalanan. Selepas tren berlepas dari stesen, beliau pada mulanya beranggapan bahawa kelajuannya mungkin tidak terlalu pantas atau akan sedikit bergoyang, tetapi hasilnya melebihi jangkaan. Tren bergerak dengan sangat lancar. Sungguh mengejutkan. Walaupun bergerak dengan kelajuan sehingga 140 d1 60 km sejam merentasi kawasan pinggir bandar, beliau masih berasa selesa dan stabil. Sistem siaraya di dalam tren mengumumkan maklumat perhentian seterusnya dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, dan mungkin juga bahasa Mandarin garis miring Tamil semasa melalui kawasan tertentu, membolehkan beliau menguasai jadual perjalanannya dengan mudah tanpa perlu risau tersalah turun. Kira-kira empat -kira jam kemudian, beliau tiba dengan selamat di stesen Butterwood, jauh lebih cepat daripada yang beliau bayangkan. Ini adalah kali pertama beliau merasai keajaiban ETS Malaysia, sebuah negara yang kelihatan pantas langkah hidupnya, mampu menghubungkan utara dan tengah dengan begitu cepat. Perjalanan yang sebelum ini mengambil masa hampir setengah hari dengan kereta api biasa kini hanya mengambil masa kurang daripada empat jam. Selepas mesyuaratnya dengan rakan kongsi di Pulau Pinang, beliau sekali lagi memilih untuk menaiki ITS pulang ke Kuala Lumpur. Pengalaman pergi balik ini meninggalkan kesan mendalam padanya. Walaupun laluan Real Malaysia tidak sepanjang China, kelajuannya tidak kurang hebatnya dan penyelenggaraan tren serta stesen juga dilakukan dengan sangat baik. Yang paling penting, pengalaman perjalanan itu sungguh selesa dan santai. Bagaimana ITS Malaysia melakukannya? Beliau mula mencari maklumat berkaitan dan berbual dengan rakan-rakan di Malaysia. Beliau mendapati bahawa rancangan rel di Malaysia sangat menekankan piawaian keselamatan dan teknik kejuruteraan yang disesuaikan dengan persekitaran negara. Pasukan reka bentuk telah mengkaji pelbagai penyelesaian untuk memastikan landasan mempunyai kestabilan dan keselamatan tertinggi dalam pelbagai jenis muka bumi, dari kawasan bandar hingga ke kawasan pedalaman dan ladang. Beliau juga mendapati bahawa ETS Malaysia dikendalikan oleh syarikat milik kerajaan, KTMB, tetapi di bawah pengawasan yang membolehkan kecekapan komersial dan fleksibiliti pengurusan tertinggi membolehkan pelarasan jadual waktu atau penjualan tiket dilakukan dengan cepat dan sesuai Apa yang lebih mengejutkannya ialah kadar ketepatan masa kereta api Malaysia sangat cemerlang dengan kadar kelewatan yang sangat rendah Ini mungkin kerana laluan tersebut memfokuskan pada koridor utama yang mempunyai permintaan tinggi seperti utara ke selatan menjadikannya lebih mudah dan efisien untuk diurus Selain itu Impak positifnya terhadap alam sekitar juga mendapat pengiktirafan antarabangsa. Kewujudan ETS telah mengurangkan perjalanan domestik melalui udara atau kereta persendirian secara signifikan, sekaligus mengurangkan pelepasan karbon dioksida. Sepanjang baki tahun itu, Mark sering menaiki ETS untuk melancong ke pelbagai bandar di sepanjang laluan. Beliau melihat cara hidup dan budaya penduduk setiap bandar. Beliau mendapati bahawa walaupun stesen di setiap bandar berbeza saiznya, perancangan dan sambungannya dengan sistem pengangkutan awam lain dilakukan dengan sangat baik. Ditambah pula dengan keramahan dan layanan baik rakyat Malaysia, kaki tangan stesen sentiasa tersenyum dan bersedia membantu, menjadikan pengalaman perjalanannya sangat menyeronokkan. Beliau teringat kembali stesen-stesen kereta api yang sangat besar yang pernah beliau lihat di China. Walaupun megah, sesetengah kawasan dibebani dengan hutang yang tinggi dan tekanan operasi yang besar. Beliau mengetahui bahawa rel berkelajuan tinggi China mengalami kerugian besar di beberapa laluan bukan utama kerana bilangan penumpang yang sedikit, menjadikannya beban kewangan negara dalam jangka masa panjang. Sebaliknya, ITS Malaysia memfokuskan pada perkhidmatan laluan utama yang penting. Walaupun tidak meliputi seluruh negara, ia mampu menyediakan perkhidmatan yang stabil dan cekap. Sudah tentu, rel berkelajuan tinggi China masih cemerlang dalam laluan yang menghubungkan bandar-bandar besar yang padat penduduk. Tetapi di beberapa kawasan terpencil, stesen dibina terlalu jauh dari pusat bandar, gagal merangsang ekonomi sekitarnya. Kadangkala, pelaburan yang berlebihan sebaliknya menyebabkan pusat bandar asal merosot. Mak berkongsi apa yang beliau lihat dan dengar dengan rakan-rakan Malaysianya. Rakan-rakannya berkata bahawa ETS Malaysia juga menghadapi cabaran kewangan dan pembinaan pada peringkat awal. Tetapi apabila rancangan itu berjalan lancar, model operasi menjadi lebih stabil dan terus diperbaiki dari segi pengurusan keselamatan, perkhidmatan dan pengalaman penumpang. Terutamanya reka bentuk struktur yang mengambil kira geografi Malaysia yang unik. Ini melebihi jangkaannya dan membuatnya kagum dengan teknik kejuruteraan dan kecekapan pengurusan Malaysia. Pada masa yang sama, beliau memikirkan tentang kos penyelenggaraan dan kos teknologi yang tinggi yang dihadapi oleh beberapa laluan rel di China. Ditambah pula dengan hutang terkumpul yang boleh menyebabkan tekanan kewangan dalam jangka masa panjang. Sudah tentu, Mark tidak menafikan sepenuhnya pencapaian rel China tetapi beliau berpendapat bahawa ITS Malaysia telah melaksanakan perkara dengan sangat sempurna dalam skop yang lebih kecil. Ini adalah satu lagi model yang patut dikaji. Selepas berulang-alik beberapa kali antara Kuala Lumpur dan Butterworth serta singgah melawat Ipoh, pandangan Mark terhadap sistem pengangkutan Malaysia berubah sepenuhnya. Beliau teringat kembali keraguan awalnya. Membandingkannya dengan gambar beliau kini, gembira menaiki ITS untuk bercuti ke utara, menikmati pemandangan dan merasai makanan. Kedua-duanya membentuk kontras yang ketara. Beliau malah berkongsi pengalamannya menaiki ITS Malaysia di media sosial dan menulis, Semasa saya di China, saya pernah beranggapan rel berkelajuan tinggi di sana adalah yang terbaik di dunia. Tetapi kini saya tahu bahawa ITS Malaysia juga mempunyai keunikan tersendiri dalam banyak aspek, terutamanya dari segi kebolehpercayaan sistem, keselesaan dan aspek mesra alam. Ia sama sekali tidak kalah dengan mana-mana negara di dunia. Beliau juga secara beransur-ansur mula berminat dengan budaya dan cara hidup tradisional Malaysia. Rakyat Malaysia menyukai makanan jalanan dengan budaya makanan yang berkembang pesat. Setiap bandar mempunyai hidangan tempatan yang unik. Mak mula menggunakan hujung minggu dan cuti untuk menaiki ETS melancong ke pelbagai tempat, menikmati makanan Malaysia dan mendalami cara hidup setiap kawasan. Dari kawasan perniagaan yang sibuk di Kuala Lumpur hingga ke pasar yang penuh kreativiti dan perayaan berwarna-warni di utara, semuanya membuatkan beliau merasakan bahawa negara ini, walaupun tidak terlalu besar, penuh dengan kepelbagaian dan daya tarikan Pada suatu masa ketika makan malam bersama rakan-rakan di Kuala Lumpur, beliau tidak dapat menahan diri untuk berkata, "Saya benar-benar berfikir dahulu bahawa rel berkelajuan tinggi Cina adalah yang paling megah di dunia dan Malaysia mungkin tidak dapat membina rel yang sebaik itu." Tetapi kini, saya telah melihatnya. Dalam keadaan yang terhad, rakyat Malaysia mampu membina sistem rel yang menakjubkan ini terutamanya dari segi reka bentuk yang mengambil kira alam sekitar, model pengurusan dan kecekapan jadual waktu. Ia mempunyai kelebihan yang unik, kata Mark. Rakan-rakannya menjawab, Ya, pada mulanya kami juga bimbang tentang pelbagai cabaran, tetapi pada hakikatnya, banyak pengetahuan dan pengalaman kejuruteraan telah dilaburkan dalam pembinaan dan penyelenggaraan. Sekarang, kecuali gangguan sekali-sekala akibat cuaca, tren sangat menepati masa dan hampir tidak pernah ada kemalangan serius yang didengar. Setelah sekian lama, beliau juga bertemu dengan ramai pelancong Cina yang melawat Malaysia. Mereka semua sangat terkejut selepas menaiki ETS Malaysia buat kali pertama, mengatakan bahawa mereka pada asalnya menyangka Malaysia hanya layak dipuji kerana bandar dan makanannya, tetapi tidak menyangka bahawa sistem rel juga begitu mengagumkan. Sudah tentu, mereka juga mengakui bahawa walaupun rangkaian rel China sangat besar, beban operasi dalaman juga agak berat. Mak tidak lupa untuk menyebut aspek mesra alam. Operasi ETS Malaysia membantu mengurangkan pelepasan karbon dan permintaan untuk penerbangan domestik, yang merupakan penyelesaian yang mesra alam dan cekap. Beliau berfikir dalam hati, dahulu saya benar-benar memandang rendah keupayaan kejuruteraan dan pengurusan Malaysia. Sepanjang lebih setahun tinggal di Malaysia, Mak terkejut berulang kali. Beliau sering bercerita kepada rakan-rakan di England tentang pengalamannya di Malaysia. Sesetengah rakan yang tahu beliau pernah tinggal di China bertanya, "Jadi, pada pendapat anda, mana yang lebih baik, China atau Malaysia?" Mak tidak memberikan jawapan yang jelas kerana kedua-dua tempat mempunyai kelebihan, kekurangan dan cabaran tersendiri tetapi beliau menekankan bahawa dari segi rel, skala dan kelajuan China sungguh menakjubkan, tetapi reka bentuk Malaysia lebih stabil, model operasi lebih cekap dan kadar ketepatan masa serta keselesaan telah mencapai tahap yang sangat tinggi. Mungkin Malaysia tidak membina rangkaian rel yang kompleks di seluruh negara, tetapi untuk laluan utama dari utara ke selatan ini, apabila anda duduk anda dapat merasakan analisis yang tepat dan perancangan yang teliti di sebaliknya. Saya berani katakan, ini adalah contoh kejayaan dalam skop yang sederhana, kata Mark. Kehidupan Mark di Malaysia secara beransur-ansur menjadi lebih berwarna-warni. Beliau sering berbual dengan penjual di pasar malam, bertanya bagaimana ITS telah mengubah cara orang melancung atau bertukar-tukar pandangan dengan rakan sekerja tentang restoran mana yang sedap. Dengan kemudahan ITS, beliau boleh segera bertolak ke bandar-bandar utara selepas tamat kerja pada hari Jumaat untuk menghabiskan hujung minggu dan kembali ke Kuala Lumpur pada hari Ahad untuk meneruskan kerja. Gaya hidup sedemikian tidak pernah beliau bayangkan sebelum ini, tetapi di Malaysia, ia telah menjadi norma baharu. Setiap kali beliau teringat kembali masa pertama kali tiba di Malaysia, beliau sentiasa menggelengkan kepala dan tersenyum pada dirinya sendiri. Saya pada masa itu benar-benar berpandangan singkat, berlagak seperti pakar dan berfikir bahawa ITS Malaysia tidak akan selamat atau stabil. Setahun berlalu dengan pantas dan tempoh penempatan Mark di Malaysia juga berakhir. Malam sebelum pulang ke negara asal, beliau sekali lagi mengajak rakan-rakan Malaysianya keluar makan malam. Mengenai budaya meja makan Cina, beliau pernah melihat suasana perayaan yang meriah di mana semua orang minum arak dan bercakap besar Pada mulanya beliau tidak biasa tetapi kemudian beransur-ansur memahami bahawa itu adalah manifestasi kehangatan Sebaliknya suasana makan orang Malaysia mungkin lebih santai dan perkhidmatan serta kesopanan juga agak mesra dan teliti Dalam majlis makan malam kali ini beliau mendapati rakan-rakan Malaysianya masih mengekalkan etika yang baik Walaupun ada majlis mengangkat gelas untuk meraihkan, mereka tidak memaksa sesiapa untuk minum terlalu banyak. Cara makan yang sederhana ini membuatkannya kagum secara diam-diam. Mereka berbual-bual dan topik kembali kepada sistem real. Mak bergurau, jika ada peluang, saya benar-benar ingin merakam pemikiran sombong saya pada masa itu dan membiarkan orang lain melihat betapa bodohnya saya dan kemudian melihat bagaimana pandangan saya telah berubah sekarang. Rakan-rakan semija ketawa dan bersetuju. Itu pasti menarik. Siapa tahu, mungkin ia akan membuat warga asing lain lebih ingin tahu dan mereka mungkin bertanya, adakah ITS Malaysia benar-benar sehebat itu? Ya, pada masa itu saya boleh memberitahu mereka dengan lantang. Anda mesti datang dan mengalaminya sendiri untuk tahu jawab Mark sambil ketawa. Tiba masa untuk berpisah, beliau mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakannya atas penjagaan mereka sepanjang tahun ini. Sehingga tiba di lapangan terbang dan bersedia untuk menaiki pesawat pulang ke England, beliau menaiki KLIA Express atau sistem rel bandar lain. Perjalanannya masih lancar dan pantas. Beliau berfikir dalam hati, setahun yang lalu, saya meragui kereta api di sini tidak selamat dan tidak stabil. Tetapi kini saya tidak boleh hidup tanpanya. Ini benar-benar satu perubahan yang ironis dan bermakna. Apabila beliau memikirkan pelaburan besar dan beban hutang beberapa laluan del China, beliau merenung bahawa membina yang lebih megah tidak semestinya lebih baik. Keperluan tempatan dan kemampanan juga mesti diambil kira. Jika pembinaan berlebihan dan kadar penggunaan rendah, ia hanya akan menyebabkan beban kewangan dan masalah alam sekitar yang lebih besar. Walaupun jarak operasi real China adalah yang terpanjang di dunia, sesetengah kawasan terpaksa menghadapi tekanan operasi dan cabaran teknologi. Manakala real Malaysia, walaupun laluannya tidak panjang, telah membina reputasi yang baik dari segi keselamatan, kualiti perkhidmatan dan ketepatan masa menunjuan model pembinaan yang menekankan kecekapan dan kesederhanaan. Sekembalinya ke England, beliau masih sering teringat kenangan indah di Malaysia. Kadang-kadang beliau berkongsi gambar pemandangan dan makanan di sepanjang laluan ITS Malaysia di media sosial dan menerangkan kemudahannya yang melebihi jangkaan. Beliau memberitahu rakan-rakan Britishnya, jika ada peluang, mereka mesti menaiki ITS di Malaysia sekali bukan sahaja untuk mengalami kelajuan yang menakjubkan, tetapi juga untuk merasai perancangan halus dan langkah keselamatan di sebaliknya. Kerana beliau sendiri mengalami secara mendalam bahawa semakin terbuka hati untuk merasai tempat itu, semakin banyak prasangka yang dapat dipecahkan. Dari ketidakpercayaan awal terhadap ITS Malaysia kepada penghargaan yang tulus kemudian, perubahan ini sungguh mengesankan dan setelah menaiki ETS Malaysia sendiri, barulah beliau faham bahawa sesetengah perkara hanya boleh ditemui kelebihan dan keindahannya melalui pengalaman peribadi. Sebaliknya, walaupun kehebatan dan kelajuan Real China mengagumkan, tekanan kewangan yang besar, model pengurusan yang kompleks, dan kesan ke atas alam sekitar di sesetengah kawasan juga mengingatkan kita bahawa sebarang pembinaan perlu sederhana dan bukannya mengejar skala secara membuta tuli. Walaupun ETS Malaysia berskala lebih kecil, ia mampu mencipta pencapaian yang menakjubkan. Inilah sebab mengapa Mark masih memuji-muji sistem rail di sana walaupun selepas meninggal.